Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya. Nah, rekan-rekan ya, yang cikgu kasih sekalian ya. Cuti kita semakin panjang, macam-macam benda nak buat, tak tahu nak buat apa kan. Jadi kita belajarlah ya. Nak tak nak kita belajar sikit pun tak apa. Janji kita belajar sebab tajuk Jepun ni kita tak habis lagi. Kita baru sampai pada tajuk 3.4. Jadi kita tengok di sini ya. Dalam tajuk 3.4 ni kita nak tengok apa di akhir nanti kita akan nampak macam mana Jepun ini menjadi kuasa besar dan meluaskan kuasa. Satu. Sebab Jepun meluaskan kuasa. Dua. Jadi kita tengok di sini. Kalau kita tengok macam mana Jepun ni meluaskan kuasa, dia mesti ada sebab. Mesti ada sebab dia meluaskan kuasa. Kerana pada waktu itu kalau kita tengok Jepun di sini berpunca dengan kemunculan Jepun. Jepun ini menjadi kuasa tentera di Asia. Itu sebab berlaku Perang Pasifik ini. Ini antara waktu perang tu. Yang telah mencetuskan bila jadi tentera yang kuat. Dia telah mencetuskan Perang Dunia Kedua di Asia Pasifik. Di mana Jepun ini, dia jalankan ini. Dia menjalankan dasar imperialisme. Kalau kita ingat balik apa maksud imperialisme, ialah dasar sesebuah negara. Dasar sesebuah negara. Dari dah tu ya. Negara, ejaan salah. Negara. Lama tak sekolah, ejaan pun salah. Menjajah negara lain. Atas sebab-sebab tertentu. Sebabnya ialah sudah tentu ialah untuk mendapat bahan mentah. Ini kalau kita tengok. Jadi kita tengok di sini. Kenapa dia berani sangat terlibat dengan perang ni Jepun. Kita tengok. Cikgu letak warna lain. Kita nampak pada waktu itu keberanian Jepun ini sebab Jepun ni pemodenan di bawah satu pemerintahan yang dipanggil Meiji. Yang mana Jepun ini telah muncul sebagai negara industri. Kalau tanya kenapa Jepun boleh meluaskan kuasa, inilah jawapannya. Kerana pada waktu itu ada pembaruan Meiji. Muncul sebagai negara industri. Satu. Memiliki kuasa tentera yang setara dengan barat. Jadi untuk memenuhi keperluan dia, maka Jepun terpaksa keluar daripada negara dia lah untuk menjajah negara lain, dan dia berkait dengan beberapa faktor. Itu kita tengok. Kalau cikgu letak di sini dasar yang pertama ini, ini fakta satu. Fakta satu. Warna hitam nampak ya. Kalau kita nampak Jepun ni, dia berkait dengan ada tiga perkara. Cikgu letak warna merah balik . Cikgu letak warna merah, pelajar nampak kot . Satu ialah, dia dah jadi negara industri. Dia ada tentera yang sangat kuat. Pada waktu itu setara dengan barat. Dan dia ada order. Nanti kita tengok apa itu order Asia. Kenapa Jepun nak buat order Asia? Kenapa dia nak berlawanan dengan barat? Kalau kita tengok di situ . Jadi kalau kita tengok yang pertama tu, keperluan industri. Ini . Yang mana Jepun pada waktu itu, industri Jepun, kita tengok Jepun maju . Dia cuba, orangnya ni sini . Dia cuba mengurangkan pergantungan kepada negara barat untuk mendapat bahan mentah. Bahan mentah pada waktu itu apa dia? Biji timah, getah. Itu yang paling banyak . Jadi dia mana? Dia memerlukan wilayah. Antara wilayah yang banyak pada waktu itu negara kita lah. Malaysia . Tanah Melayu. Yang ada biji timah dengan getah. Kedua, kenapa Jepun berani meluaskan kuasa? Kenapa berani? Dia ada pengaruh tentera. Tadi kita tengok kan. Pengaruh golongan tentera yang sangat hebat pada waktu itu.
Dia kata nak capaikan sebuah kuasa ekonomi. Ha, siapa cakap ni? Tengok gambar tu. Dia kata kalau kita nak jadi kuasa ekonomi, ha, Tojo kata ni. Bukan saya kata. Saya baca Tojo cakap. Dia kata, hanya boleh diselesaikan melalui penaklukan kawasan yang kaya dengan bahan mentah. Itu sebab kalau kita tengok, Jepun dia menawan beberapa wilayah. Boleh tengok nanti cikgu ketunjuk di bawah. Wilayah seperti ni, Korea, Manchuria, China, Indochina. Lepas Indochina tu tanah Melayu lah. Di bawah siapa tentera? Ha, dalam form 3 pun kita belajar. Ha, inilah tenteranya di bawah General Tojo. Ha, dia ni ya. General Hideki Tojo. Oi, botak patut zaman sekarang ramai orang botak. Orang botak ni rupa-rupanya hebat. Ha, tengok Baik. Ha, kita tengok order baru Asia. Ha, okay, banyak mesej di Telegram ni. Ha, tengok order baru Asia. Kalau tengok order baru Asia ni, apa yang kita nampak? Kalau kita baca di situ, order baru Asia ni ialah, kita letak order merah situ ya, yang merangkumi Jepun, dia ada blok China, Manchuria dalam satu blok ekonomi. Jepun ni dia nak buat ekonomi yang bebas daripada pengaruh barat. Bebas daripada pengaruh barat. Itu sebab bila dia takluk tanah Melayu, dia wujud apakah? Lingkungan kesemakmuran bersama Asia Timur. Apa cogan kata dia? Untuk tarik orang Asia. Asia untuk Asia. Itu sebab hampir semua negara, kecuali negara Thailand. Thailand tu hebat lah. Baik. Itu yang pertama. Yang kedua, kenapa dia meluaskan kuasa? Kenapa dia meluaskan kuasa? Okey, kita tengok di sini. Kenapa dia meluaskan kuasa? Baca pelan-pelan. Kita nampak situ. Bila dia dah cuba meluaskan, dah menaluk Manchuria, China, kita tengok di situ, apa jadi pada pandangan negara barat? Barat tentu marah. Kerana Jepun ini dia telah menguasai kawasan strategik Laut China Selatan. Kita nampak jadi negara-negara barat ni, persekutu Amerika khususnya, telah mengenakan sekatan ekonomi. Ekonomi ni maksudnya kita nak jual barang tak boleh, barang nak masuk pun tak boleh. Nampak di bawah ni. Kalau kita tengok di sini arrow ni cik letak sini. Ini di sini. Kalau kita nampak sekejap, sekatan ekonomi ni perdagangan Jepun tak boleh berlaku. Jadi macam mana dia nak survive? Bahan mentah tak ada. Jadi kita nampak di situ Jepun terpaksalah menakluk negara-negara yang kaya dengan bahan mentah. Baik, tengok tadi order baru ni. Rancangan Jepun menyingkir kuasa imperialis barat. Jepun ni dia memang tak apa suka dengan barat pun ni. Itu sebab kita tengok hari ni. Aku sampai ke situ. Tak begini . Nampak. Okey. Okey. Tengok yang ketiga. F3. Fakta 3. Fakta 3 . Ini fakta 3. Lajunya kita ni. Nak keluar daripada sekatan ekonomi tadi, Jepun, ini yang kita nampak tu, terpaksa apa? Kita baca sekejap pelan-pelan ni. Jepun terpaksa menakluk wilayah-wilayah sepatan. Itu cara dia. Dah tak ada pilihan dah. Sebagai jalan keluar, kita nampak jalan keluar pada waktu itu. Aku pergi sini nampak. Sebagai jalan keluar pada waktu itu, Jepun terpaksa merancang. Nampak tu? Cuba letak merancang, nampak Kalau cuba letak merancang, untuk menguasai wilayah yang kaya dengan bahan mentah.
seperti biji timah, getah. Tak ada negara lain kaya. Kita lah, tanah Melayu lah pada waktu itu. Kita nampak, pelajar boleh garis eh. Pelajar cikgu tolong garis eh. Kalau kita nampak ini ialah fakta, huraian, contoh eh. Kita nampak, sebenarnya Jepun sebelum takluk tu kita nampak dia dah menghantar spy-spy dia ni, dia menghantar ni. Pakar-pakar Jepun ni dah hantar lah. Dia telah tahu peta eh. Dah tahu kedudukan, jalan. Ini memudahkan Jepun menawan negara-negara selatan lah eh. Itu kita nampak pada waktu itu. Jelas eh? Kita nampak. Okey. Yang kedua. Nampak gambar ni eh. Situ eh. Hasrat Jepun membentuk pemerintahan baru mencapai kemuncak apabila Amerika menamatkan sekatan ekonomi. Menamat pula kan. Apabila rundingan nak menamatkan sekatan ekonomi buntu. Tak selesai. Terpaksalah dia menjalankan peluasan kuasa ke negeri atau sorry wilayah dan negara-negara jiran. Manchuria, China, Korea, Indochina dan sampailah ke negara, nampaklah negara inilah negara kita, tanah Melayu pada waktu itu eh. Kita nampak. Jadi kalau kita tengok eh. Jadi bermula dari situ. Bermula ni cikgu tak nak sentuh. Cikgu nak sentuh tiga yang ini bermula ni. Kemudian. Bila dah kita faham balik, kalau kita tengok balik. Faktor satu tadi. Dasar dia, fakta. Dasar peluasan kuasa Jepun. Dua, sekatan ekonomi. Rancangan menakluk wilayah selatan. Jadi, esok cikgu akan bagi latihan ini. Cikgu harap pelajar nampak. Sikit kita belajar eh. Esok kita habis ni. Esok cakap macam mana cikgu nak cerita perang. Bermulanya perang dunia kedua ni. Kalau kita tengok ni cerita ni eh. Bermulanya perang dunia kedua. Ni kita nampak eh. Apabila Jepun. Bermulanya perang ni apabila Jepun menyerang tanah Melayu dan Pearl Harbor. Ni pelabuhan ni Hawaii lah eh. Iaitu pangkalan tentera laut Amerika Syarikat. Dan seterusnya kita nampak lepas itu Jepun makin apa inka benar lah ya. Gila kuasa. Menyebabkan negara-negara lain khususnya Amerika terlibat dan mengisytiharkan perang ni nampaknya. Mengisytiharkan perang terhadap Jepun. Kita nampak. Jepun ni dia perang bukan gunakan satu jalan ya. Jalan darat. Jalan kaki ya. Jalan laut, kapal terbang eh, dan sebagainya. Cikgu rasa cukup setakat ini sampai muka surat ini eh, cukup eh. Untuk kelas kita pada waktu inilah eh. Kita sambung lagi pada petang esok cakap kelas eh. Senin cikgu tak boleh, Senin cikgu ada mesyuarat dan petang ada kelas ididik eh. Terima kasih eh.